Isim tegak saraf adalah ma fihi illa tani min ilali tis'in. Aw wahidatun takumu makaman illa tani. Isim tegak saraf adalah suatu isim yang na ba isimnya dua boh ilat daripada ilat 10. Atau sabuk ilat yaideng badeng-badeng dua boh ilat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Jadi, judul kita akan bahas iaitu isim tegah saraf. Ataupun dalam kitab berkaitan dengan Al-ismul ladhi la yang sarifu. Isim yang hana itermeng saraf. Saraf adalah kasrah, baris kasrah. Tanwin. Dan dia tidak masuk alif al. Jadi isim tegah saraf adalah isim yang hana itamang barihyu, kemudian hana gebuh tanwin, kemudian hana itamang alif al. Kipan teman isimnya sampai kebenan dengan isim tegah saraf. Ataupun kebenan dengan al-ismu la yang sarifu. Yang kebenaran dengan isim. Isim la yang sarif ataupun isim tegah saraf. Isim tegah saraf ataupun isim la yang sarif adalah isim ataupun ma fihi illatani min ilali tis'in. Yang kena saya dekat sana. Jadi isim dekat sana adalah suatu isim yang na ba isimnya dua buah ilat daripada ilat ilat sekura. Atau. Nak atau lah. Yang atau. Wahidatun. Takumu. Atau saboh ilat. Yaidang badem-padang dua boh. Dua boh ilat. Yang benar dengan isim tegah saraf. Nah, isim tegah saraf adalah saboh isim. Yang nabajih dua boh ilat. Daripada ilat sikura. Ataupun saboh ilat. Yaidang badem-padang dua boh. Dua boh ilat. Yang ini definisi isim tegah saraf. Jadi, waktu yang diurung. Putra isim tegah sarafnya. Jadi isim tegah sarafnya adalah isim yang hana diterima barihyu, isim yang hana tanwin, dan hana itamang alihat. Ba isimnya adalah na dua boh ilat daripada ilat sikura ataupun saboh ilat yang ideng ba depat deng dua boh ilat. Rukulam tak bahas kiban makna dua boh ilat daripada ilat sikura ataupun saboh ilat yaideng pada padang dua boh ilat, maka takalan ilat sikura bertaturi ilat sikura. Di dalam syair, gekun ilat sikura adalah ijma' wazin adilan anis bima'rifatin. Rakik wazid uzwatan fal wasfu kat kamula. Jadi ilat sikurungnya yang pertama adalah jamak. Ya, yang pertama, jamak.
Yang kedua, wazan fi'il. Jamak wazan fi'il. Yang ketiga adalah adal. Jamak wazan fi adal. Kemudian taknis, taknih. Jamak wazan fi adal taknih. Alinya? Ma'rifah. Jamak wazan fi'i adal taknih ma'rifah murakab loh. Ya. Murakab. Alinya? Ajamiyah. Ajamiyah. Alinya? Alif nun ziyadah. Berdibuka. Jamak wazan fi'i adal taknih ma'rifah murakab ajamiyah alif nun ziyadah tabode. Sifat. Nyawa gekun dengan ilat sekurga. Yang pertama jamak. Yang kedua wazan fi'i. Yang kelima adal. Yang keempat taknih. Yang kelima ma'rifah. Yang keenam murakab. Yang ketujuh anjamiah. Yang kelapan alif nun ziyadah. Yang kesekurang sifat. Jadi apabila dalam sabah kalimat, kembali kepada adab Daud, apabila dalam sabah kalimat na dua boh ilat daripada ilat sekurang, salah sabahnya atau yang galak, nyan isim nyan kai dikasarah. Ataupun sabah ilat, tapi idang badang-badang dua boh. Dua buah ilat. Sabuk ilat iji. Hidang badang-badang dua buah ilat. Nyan pun isim nyan kepenan dengan isim dekata. Sarap. Kah? Nyo jamak. Wazan fi'i. Adal. Takneh. Marifah. Murakab. Ajamiyah. Alih nun ziyadah dan sifat. Nyan na kriteria kertiadro yang akan dibahas per item. Nyan. Dibahas per item. Yang tak bahas jino adalah tentang isim tegak saraf dan cara takalun bahawa kiban gekun dengan sabuh dua buah ilat iaideng bat empat deng. Sabuh ilat iaideng bat empat deng dua buah ilat ataupun dua buah ilat. Jadi untuk tadepuannya, ini contoh. Jadi contoh ji Zaidun. Zaidun. Ya? Contoh Zaidun. Pu tegah sarafnya, pu hana tegah sarafnya. Pu je takkan Zaidun, adapun Zaidu. Maka ruh golom datang dalam contohnya, lumpugah baju teh tentang sabuh ilat. Sabuh ilat yang ideng bat tempat deng dua buah ilat. Nyan adalah yang pertama jamak. Yang kedua adal. Nyan tu nak bahas lauka lebih lanjut. Jadi selain daripadanya, selain daripada jamak dan adal. Dan adal pikal madum adal. Maka nak bahas lauka kan tu. Selain daripada jamak dan adal. Maka hanasah ditegah saraf sirawat. Hanasah. Cara kalon sabuh kalimat ditegah sarah sirawi marja kepada lafai. Yang pertama. Yang kedua, marja kepada makna. Jadi dua buah marja. Tak kalon bak lafai dan tak kalon bak makna. Kembali ke contoh. Lafai Zaidun. Pusah takkan Zaidun. Puhana sah. Pusah takkan Zaidu.
Ubudaidun. Maka kembali kepada dua boh untuk ta'e saboh kalimatnya yang tegas arah ngahana kembali kepada dua. Marja' kepada lafai dan marja' kepada mak. Kepada makna. Ta'e tu lafai zaidun. Ya? Ya, lafai zaidun. Sobuhnan zaidun. Sobuhnan zaidun. Mesua zaidun nyo. Gebuh li orang Arab ataupun ke. Makna putra. Makna Zaidun adalah syaksun mu'ayyan. Makna Zaidun syaksun, syaksun mu'ayyan. Berarti red makna, iji itu bitnya. Ma'rifah. Ya, enggak? Itu bit ma'rif, ma'rifah. Kana alih sabuh ilat. Yang kana sabuh ilat. Ma'rifah. Lafai. Lafai Zaidun. Menyo lafai Zaidun yang puh lafai adalah orang Arab. Arab. Maka hana hino. Hana. Yang na hino ajamia. Gebuh le orang ajam. Lagi Dauda, Ibrahima, gebuh le urang ha? Ajam. Sama dengan dalam Zaidunnya hansip syarat. Yang pertama marja' kepada lafai. Hana itubit salah saboh daripada ilat sikurang. Yang kedua marja' kepada makna okelah itubit salah saboh daripada ilat sikurang. Hansip syarat. Bakal hansip syarat. Karena benar dua boh. Dua buah ilat daripada ilat sekurang. Benar dua buah ilat yang hidang, padang-padang. Yang benar dua buah ilat dalam sabuh kalimat. Dalam sabuh kalimatnya benar dua buah ilat. Yang baru tegas Arab. Ya. Ya? Makanya hana tegas Arab. Lemah contoh sabuh tu. Yang sabuh ilat. Ideng bat tempat deng dua buah ilat. Kiban contoh. Nyo laju tabuh contoh jamak. Karena makna jamak adalah lafai sehabis-habis jamak. Lafai sehabis jamak na dua buah lafai. Lafai mafa'ila ada wazan mafa'ila dan mafa'ila. Ta'e laju sabuh contoh iaitu masajidah. Masajid. Masajid. Masajidah. Atau wadhan mafa'ila. Marja' kepada lafai. Nyo belahno lafai. Ya? Marja' kepada lafai. Masajidah. Ku lafai nyo. Masjidun saboh masjid. Masajidah lele masjid. Ya? Lafai, rat lafai. Rat lafai. Karena masajidahnya lahir iji daripada masjidun. Ya, daripada masjidun lahir. Mufrad sampai lahir jamak. Maka rat lafai iji. Ya, rat lafai itu biar ja. Jamak. Kata bo. Karena lafainya lafai ja. Lama. Lafai masajidu ataupun masajidah adalah lafai ja. Jamak. Yang kedua makna, putra makna masjid. Segala masjid. Segala masjid pada bawah. Le. Jadi le nya idbit adalah idbit jamak je. Ya, idbit jam jamak je. Maka dalam masajidahnya marja' kepada lafaz idbit jamak, marja' kepada makna idbit jamak. Nyukuh yang gekun saboh ilat dia idam ba depadang dua bawah ni. Dua buah ilat. Ji sabuh ilat. Dua sabuh ilat. Jamak. Rat lafai jamak. Rat makna aja. Jamak panduai. Hidang badupak dan dua buah ilat. Iaitu dua buah ilat. Marja' kepada lafai dan marja' kepada mak. Makna. Ya, mau kah? Kamu perbedaan antara
dua boh ilat daripada ilat sekura ataupun sabuh ilat yang idang bat tempat dang dua boh ilat. Lo ulangi segata. Isim tegas saraf adalah ma fihi ilatani min ilalitis'in. Aw wahidatun takumu makaman ilataini. Isim tegas saraf adalah suatu isim yang na bak isimnya dua boh ilat daripada ilat sekura. Atau sabuh ilat ya idang bat tempat dang dua boh ilat. Untuk tatepu dua boh ilat dan saboh ilat kembali kepada saboh lafaz. Saboh kalimat. Dalam kalimatnya na dua tinjauan. Tinjauan kepada makna dan tinjauan kepada lafaz. Kepunan marja' kepada lafaz dan marja' kepada makna. Menya marja' kepada lafaz lain itu bit salah saboh daripada isim dengan saraf. Marja' kepada makna pun lain lom itu bit salah saboh daripada isim dengan saraf. Maka isimnya kebenan dengan dua boh ilat. Itegah saraf. Munya yang saboh ilat, ya ideng bat tempat deng dua boh ilat. Oh, gemarjak kepada lafai. Isim tegah sarafnya adalah ilat dikurangnya itu bit. Oh, getinjau kepada makna pun dengan ilat yang sama. Rat lafai nyan itu biat. Rat makna nyan itu biat. Makanya kekun. Saboh ilat. Ideng bak. Tempat deng dua boh ilat. Maka mudah-mudahan bermanfaat tentang penjelasan isim tegas saraf. Dan cara takalon. Kiban ke. Makna dua boh ilat daripada ilat sekurang. Ataupun saboh ilat. Ya ideng bak tempat deng dua boh ilat. Mudah-mudahan bermanfaat.